Yang tak datang tu rugi. Sebab apa? Kali ni paling gempak 4 padang. Kalau lepas 2 ini 4. Kita nak jadi apa? Hey! Tim kita memang terbaik. Kita dah ready daripada 15 tahun lepas. Confirm. Yeah. Semua power-power lah. Tapi kita cubalah. InsyaAllah boleh pergi jauh walaupun tiada persiapan. Sudah menyekau 50 tahun tapi semuanya terbaik. Apa yang penting pun bawa fasad lah daripada member lebih lama kan. Jumpa kawan-kawan. Kita jumpa di final. Di sini pasti. Jumpa kawan-kawan lama. Tahun lepas so, pada syaklah semua kita berkumpul balik. Tak datang tu orang memang tak boleh kerotak. InsyaAllah champion lah. Balik champion this year. Go 98. Tak yang tak hantar ni memang tak payah lah. Tak lau champion. Dia tu dia nanti tu tak ada masalah untuk kita menang. Main suka-suka, target final. You know where you are. You in the jungle, baby. You gonna die. Siap juga nak dikenal. Malas. Acit. Kalau dia touch keeper, dia terus tiup. Ya, betul. Saya aku nak tunggu yang mantik. Lah, Hamid, pada saya, saya suka team yang tak ada star. Saya memang atas baga. Kalau tak nak kena malu dah 50 orang. Kalau tak profesional lah. FPM bangsa kan. Itu legend-legend you nak backup. Pula stranger tu. Tapi saya tak bunyi pun. Saya mainkan bola. Dia dah tolak dia pasal dia kemur. Dia open dan dia langgar dengan defend dia sendiri. Jatuh. Jadi bola tu muntah jatuh ke sana. Dia just tolong je bola tu masuk. Si boys, memang power. Malaysia dalam kejuaraan. Ya, betul. Jadi anda semua perlu bersedia untuk barang bagi kami tahun pada edisi yang akan datang. Ya. Janji jumpa kawan-kawan lama.
habis dah kerana kita nak pergi berumah di tepi pantai. Jangan nak main-main kat sini ya. You in the jungle, baby. Semangat, aku sekanan terlalu tinggi pada pressure bola. Kalau main guli lain. Jadi kita ni semua best, main best, semua best.